disediakan dengan plastiknya apa semua itu satu contoh tuan-tuan sekalian bagaimana masyarakat barat dia mendahului kita dalam perkara-perkara yang macam tu selain daripada itu juga kita akan melihat dari sudut adakah perlu adakah perlu ajk masjid berkenaan walaupun kita akui mereka mempunyai niat yang baik dan kita memuji Uh, tindakan mereka yang bagi kerjasama untuk membersihkan troli cuma dari sudut agamanya adakah perlu sampai ke tahap kita kena basuh 500 troli ha yang tu ni kita yang kita nak bincang sebab apa tuan-tuan sebab bila basuh 500 troli ni satu soalannya ialah kenapa kamu basuh ha kenapa kamu basuh kalau kamu basuh kerana agama kerana hukum hakam ha, sekarang kita nak mengaji Adakah hukum hakam kata macam tu? Ataupun kamu nak ambil langkah precaution. Tak, oh tak mau sama sekali terima keadaan macam tu, kita nak basuh semua. Tu yang kita duk cakap tu, kalau nak basuh semua 500 troli kena basuh dengan Tesco Tesco sekali. <todoh> tak, bubuh sembuh air selut. Ah, <todoh> <todoh> pam sekali kan. nanti kita akan cerita muslimin muslimat sekalian. Baik. Kemudian juga dalam hal yang yang sebegini maka dia timbullah perkara-perkara lain Uh, yang memerlukan kepada perbahasan uh, dengan melihat kepada uh, aqwalul fuqaha maknanya di opinions of a, apa ni muslim scholars apa pandangan ulama-ulama uh, Islam berkenaan dengan hal ini dan bagaimana di orang derive uh, bagaimana hukum itu mereka istinbat uh, berdasarkan nas yang ada dalam al-Quran dan juga dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, jadi muslimin muslimat sekalian, yang pertamanya kita nak tengok uh, bagaimana Imam Abu Daud tuan-tuan sekalian. Uh, Imam Abu Daud uh, dia dia telah meletakkan dalam Sunan dia, Sunan Abu Daud ni uh, siapa yang mengaji, tuan-tuan boleh tengok dalam Sunan Abu Daud tu dia susun, kan? Dia susun tajuk dari segi fiknya cantik. Ah ha, dari segi fiknya cantik contohnya kita tengok satu cerita dalam sunan Abu dalam sunan Abu Daud satu orang perempuan ni dia tanya dekat nabi dia kata wahai rasulullah dia kata kami jalan yang kami lalu tu jalan tu dia bau dia teruk bau busuk dia kata pasal apa dia nak pergi masjid jadi dia kena lalu jalan hak teruk lah. jalan tu jalan yang teruk jadi apa yang patut kami buat bila lalu dekat jalan yang macam tu Ha, kalau suasana kita sekarang ni seolah-olah tuan-tuan nak pergi surau, nak pergi masjid, kena lalu ikut jalan yang ada air longkang ke dengan dengan selut apa semua. Ada lagu tulah lah, lebih kurang dengan bau selut tuan-tuan tahulah bau tu macam mana. Jadi maka Nabi bagi tahu kepada perempuan ni dia kata bukankah tanah hak selepas tu tanah bersih? Kan? Memanglah bila kita berjalan, kita akan lalu tempat yang kotor tapi tem lepas tu dia ada tanah yang bersih. Maka Nabi apa ni pembantu kata ya dia kata memang bersih lepas tu maka Nabi kata tanah yang baik itu dia kata adalah untuk tanah hak bau tadi maksudnya tanah yang bersih selepas tu dia membersihkan hak kata bau busuk yang tak bersih tadi tu baik cerita ni muslimin muslimat sekalian ni, dia nak bagi tahu Imam Abu Daud dia bawa benda ni tuan-tuan sekalian dia nak bagi tahu bagaimana Islam ni satu agama yang mudah dia nak bagi tahu yang tu. Soal tuan-tuan nak basuh sendiri, tuan-tuan tak selesa dengan selut itu soal yang kedua. Kan? Itu soal yang kedua. Atau nak nak guna sabun lepas tu nak abah itu itu soal tuan-tuan. Tapi dari segi hukumnya me memadai dengan tanah yang selepas tu. Sebagaimana yang kita pernah dok cakap sebelum ni tentang fik solat. Kita semayang kita pakai kasut atau pakai selipar kan? Ha, kita di Malaysia ni uh, ruang ataupun peluang untuk kita semayang pakai kasut pakai selipar tu mungkin agak sempit sebab kita semayang, di Malaysia ni kita tempat kita cantik elok ada surau ada kemudahan dan sebagainya tapi bila tuan-tuan pergi keluar negara yang tu yang banyak berlaku yang kita terpaksa semayang tepi jalan tepi lorong di sembas apa semua tu kan ha, jadi bila tuan-tuan duduk di situ tuan-tuan akan dapati bahawa bagaimana keperluan untuk kita solat dengan memakai kasut tadi dia jadi mudah apabila Islam ni dia tak suruh tuan-tuan basuh kasut tu as long as tuan-tuan tengok kasut ataupun selipar tadi tak ada tak nampak najis maka boleh semayang dalam keadaan yang macam tu yang kita nak ceritanya apa tuan-tuan kemudahan yang Islam bagi baik kemudian muslimi muslimat Islam begitu juga riwayat daripada Ali radhiyallahu anhu dia kata bila dia berjalan, tanah tu kena hujan, dia masuk masjid, dia tak payah cuci lah kaki. tak payah cuci. Maknanya dia tidak najis. Soal kita pergi kolah, kita basuh pula kaki, itu kita. Kan? Itu tak, tak jadi masalah. Bukan bukan kita kata salah, tak. Tapi nak kata kalau tak basuh pun tak apa. Ha. tapi nak kena tengok keadaan lah juga. Kan? Pasal apa nak kena tengok keadaan? Sebab zaman zaman dulu masjid tu bukan kapek macam ni. Ha, kan? Zaman dulu masjid bukan kapek lagu ni, tuan-tuan mengaji sekerak sikit lagi. Ha, oh, tuan-tuan kata tak apa, cantik eh. kan? <laughs> yang, yang uh, kaki kita penuh dengan selut, kita pergi pijak atas masjid. Ah, kata, ah, ini kata, masalah ni mengaji dengan wahabi ni. Ha, dia, dia, jadi lagu tu. Ha, kan? Jadi tuan-tuan mengaji ni, tuan-tuan kena, kena, kena bagi perhatian. Ha, nak kena tahu konteks, ha, cerita, suasana tu. Kan? Jadi bila Ali radhiyallahu anhu dia tak basuhkan Kita apa? Kan? Kita sekarang kalau kaki kita ada selut, ada lumpur apa semua, tuan-tuan kena kena basuhlah, kan? Sebab dia akan mengotorkan apa kita kata kapek dan sebagainya. Tapi nak ceritanya ialah katalah tak basuh sekalipun itu tidak dikira sebagai najis. Baik. Kemudian muslimin muslimat sekalian, Ibnu Abbas pun sama. Hibrul Ummah bila dia ditanya tentang satu orang lelaki, dia pijak benda kotor ni, tuan sekalian. Dia kata kalau benda tu kering tak apa, kalau dia basah kita basuh. Maknanya, kemudahan yang yang Islam berikan kepada kita. Baik, itu beberapa contoh yang ada pada zaman sahabat yang antara sebahagiannya diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dalam sunan dia. Tapi dalam konteks masyarakat kita ni tuan-tuan, dia tak habis. Dia tak sudah. Kalau kita tak cerita juga pandangan di kalangan ulama mazhab Syafi'i. Sebab dia kita ni di Malaysia ni dia nak juga yang Imam Syafi'i tu. Jadi kita nak nak kena cerita juga yang dalam mazhab Syafi'i sebab tak cerita yang mazhab Syafi'i dia kata ah, tu bukan mazhab kami. Padahal kita cerita sahabat Nabi tu tak, cerita tak sahabat Nabi tapi masalah masyarakat kita ni dia nak juga yang mazhab syafi'i maka saya pun cuba juga cari muslimi, muslimat nak kongsi dengan tuan-tuan sekalian untuk nak bagi bukti kukuh selain daripada ayat Quran yang kita dah cerita selama ni la yukallifu la yukallifu nafsan illa wus'aha dan sebagainya Allah Taala dia tak bebankan kita melainkan setakat mana yang kemampuan kita banyaklah yang dalil-dalil yang kita dah cerita sebelum ni tentang kemudahan keringanan yang Islam bagi kepada kita itu dan hadis-hadis Nabi yang kita dah belajar sebelum ni saya, tak takkan ulang cuma yang kita nak tambah di sini sebab cerita pasal anjing kita nak khusus yang tu tak soal nafs agama tentang keringanan kemudahan tuan-tuan dah belajar banyak kali, maka kita skip cerita yang tu. Maka kita nak tengok dalam uh, literature ataupun dalam uh, kita kata bahan tulisan dalam mazhab Syafi'i sendiri bagaimana sikap uh, para ulama Syafi'iyah bila bila mereka ni cerita dekat kita hukum hakam berkaitan dengan soal najis. Sebab kita nak compare. Hak zaman sahabat kita dah cerita lah. Sekarang kita nak compare sama ada yang kita buat sekarang ni satu sama ada dengan nabi dengan sahabat apa semua satu. Yang kedua, kita nak tengok sama ada yang kita buat sekarang ni sama nak dengan apa yang ditulis oleh ulama mazhab Syafi'i. Baik. Contoh tuan-tuan sekalian. Kitab mazhab Syafi'i ni tuan-tuan kalau sebut al-um tak boleh sensitif nanti hmm. ada ada ustaz marah pula. Ah ha, kan? Antu -um tak boleh baca dia, dia tinggi sangat dia kata. <laughs> ni pun masalah. Ha, jadi bawa al-Umun pun tak boleh. Tak apa. Saya try cari. Ada satu dua kitab yang saya tengok, antaranya Fathul Muin. Ah ha, ni pun terkenal. Kan? Siapa yang mengaji fiqh mazhab syafi'i ah ha, dia mesti tahu uh, Fathul Muin, satu lagi I'anatul Talibin. Ah ha, ni semua kitab-kitab yang yang biasa dalam masyarakat kita, sebagaimana tuan-tuan Ha, biasa mengaji kitab uh, apa ni uh, minyatul musalli eh, kan itu kitab yang biasa dalam uh, dalam masyarakat kita baik muslimin muslimat sekalian bila kita nak tengok kitab i'anatul talibin ni kitab i'anatul talibin ni apa dia tuan-tuan kitab i'anatul talibin ni dia adalah satu kitab kalau nama penuh dia Hashiyah. i'anatul talibin alal hal alfaz fathul mu'in dia satu kitab Hashiyah. Dia adalah satu kitab kita panggil yang syarah ha, gitu yang elaborate kan yang menghuraikan matan Fathul Muin. Ha, karangan siapa dia tuan-tuan Al-Alamah Abu Bakar Uthman bin Muhammad Syatta Al-Dinyati Al-Bakri. Siapa dia ni satu orang guru yang terkenal di Masjidil Haram Mekah pada zaman dia. Dia mazhab apa tuan-tuan mazhab Syafi'i. Siapa dia? Dia guru agama di mana? Di Mekah. Macam mana boleh lahirnya kitab ni Anutut Talibin? Sebab masa di Mekah ni, dia mengajar di Mekah, dia mengajar fiqh. Fiqh mazhab syafi'i. Dia pakai kitab Fathul Mu'in. Dia pakai kitab Fathul Mu'in. Bila dia mengajar Fathul Mu'in, dia tulis kat tepi tu. kan? Dekat ruang hak kosong tu, dia tulis. Syarah huraian kepada matan yang asal matan asalnya fathul muin Ya bila dia tulis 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 kan guru kan dia, dia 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 mengajar dia mengajar dia hurai bila dia hurai dia, dia catit biasalah guru anak -anak, murid, tak payahlah kan okay. anak, -anak murid dah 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 okey dah kan okay lah. guru catik. jadi bila guru catik, bagi tuan-tuan yang tak tahu asal usul hasyiah ni dia hasyiah ni begini tuan-tuan bila guru mengajar dia catik kan dia catat. Lepas tu dia terfikir. Dia terfikir alangkah baiknya kalau kitab dia ni contohnya dalam kes ni Fathul Mu'in dengan huraian hak dia tulis kat tepi tempat kosong tu kalau dapat dimanfaatkan kepada orang ramai. Ha, ada lagu tu cerita. Maka timbullah idea yang kitab-kitab hasyiah ni syarah kepada kitab yang asal tu diterbitkan, dicetak untuk dimanfaatkan oleh para penuntut ilmu orang-orang macam kita ni. Ha, nah, lebih kurang lah cerita ni. Jadi muslimi muslimat sekalian, jadi i'ana tu talibi ni dia adalah, adalah huraian kepada kitab yang sebelum tu nama dia Fathul Mu'in. Jadi dua-dua kitab ni kitab yang muktabar dalam mazhab syafi'i. Jadi saya rasa huraian saya tu dah cukup memadai untuk secara serba sedikit tuan-tuan tahu apa dia kitab i'ana tu talibi Baik. Sekarang apa kaitan, apa yang disebut oleh kitab I'an talibin kepada kita tentang masalah anjing? Yang kita nak kait dengan benda yang berlaku dalam masyarakat kita sekarang. Sama ada cara kita sekarang, kita ikut cara yang Nabi ajar, yang para sahabat buat, yang para tabi'in buat, kita tambah satu lagi adakah sama dengan apa yang diajar oleh ulama Syafi'i ulama mazhab Syafi'i kepada kita dalam kes kita malam ni kita ambil satu petikan daripada kitab Ianatut Talibin. nak kita tengok tuan-tuan sebenarnya benda ni tuan-tuan dah tahu ha, tapi bila berlaku benda ni kita nak kena peringat balik dia kata apa dia kata dia kata andaikan dia kata satu ekor anjing ni dia kata Rafa'a kalb dia kata bila anjing tu diangkat raksah bila diangkat kepala dia ni dia dalam kitab i'ana tu talibin kata bila anjing tu dia angkat kepala dia dia angkat kepala dia mimma daripada air kan ni ada air ada anjing kita nampak-nampak anjing tu angkat kepala dia kita tak nampak anjing itu Dia menyelam ke, dia minum air ke Dia buat apa, kita tak nampak Yang kita nampak hanyalah Perbuatan anjing angkat kepala Daripada air, itu sahaja yang kita nampak Okey, faham kan? Maka dia kata apa tuan-tuan sekalian? Dia kata sedangkan Dia kata mulut dia tu Dalam keadaan basah Bila dia angkat kepala daripada air Kita nampak mulut dia basah Ya, kita nampak mulut dia basah. Tapi kita tak tahu sama ada dia tu kena dak dekat air. Kita tak tahu. Cuma yang kita nampak muncung mulut anjing tu basah. Itu je yang kita nampak. Baik. Hukum dia apa tuan-tuan? Kitab I'an ah tu Talibin kata dia kata hukum dia air itu dia kata tidak najis. Ha, Ha, ni Nikit lagi pula ada orang kata Wahabi pula nyanyi oh? <laughs> Susah tu tak kan? Nak ceritanya senang Senang tu tu Itu kita belum cerita Macam mana anjing Yang duduk masuk dalam masjid Nabi Kan okay? Yang tu pun tu, saya percaya Tuan-tuan tu, -tuan, dah mengaji Tapi kita ulang balik sikit lah. tu, kita tak cerita yang tu lagi Kalau contoh yang tu lagi ekstrim dalam konteks kita sekarang lagi ekstrim tapi yang kita nak ceritanya bagaimana Islam ni dia mengajar kepada kita satu undang-undang satu aturan yang memudahkan bagi umat dia yang jadi payah ni pasal perangai kita yang suka menyusahkan dan dalam konteks ni tuan-tuan sekalian kita i'ana tu talibin pun dalam rangka tadi tuan-tuan sekalian dalam fiqh taisir Fiqh yang mudah ni dia tidak bebankan kepada kepada penganut mazhab Syafi'i supaya buang air itu ataupun menganggap air itu sebagai najis. Dak, itu bukan najis. Kalau ikut logik, apa dia logik? Oh, dia bangkit daripada air dia buat apa? Takkan dia cermin muka dia dekat, dekat air itu pula. Ni anjing jenis mana pula ni? Nah, Kan anjing kat mengkuang, kuang lagu tu dia suka telak muka dia tengok kat tepi lagu mana muka dia kat tengah hidung dia. Dah. Nah, da. da. ikut logik bila anjing tu naik kepala daripada air, mana dia dah minum dah air dia dah jilat ke apa semua. Itu kalau ikut logik. Tapi hukum syarak dan selain dalam kitab I'anatut Talibin dia kata dah tak dikira sebagai najis. Baik. Satu. Kan satu. satu. Lepas tu dia kata apa tuan-tuan sekalian? Dia kata dengan kata lain lah Bahasa kita ni tuan-tuan Dengan kata lain Kalau anjing tu Dia masukkan Dia kata Kepala dia dalam bekas tu Yang air dia sikit Yang air dia sikit Tak, tak sampai dua kolah Dalam mazhab syafi'i yang kita mengaji dua kolah Yang air dia sikit tak sampai dua kolah Mulut dia, dia keluar Dalam keadaan kering ataupun basah maka air itu tidak dikatakan najis walaupun dia memang dah masuk dah dalam tu. Baik. Pasal apa? Muslimin muslimat sekalian, -muslimi -muslimi. pasal apa? Sebab dalam fik ni dia kata buah anjing tu mulut dia mungkin basah. Mungkin bukan sebab air tu, mungkin sebab lidah dia yang dia suka basahkan mulut dia. Jadi bila ada andaian-andaian andaian tu Mungkin yang tu, mungkin yang ni. Maka fake mengatakan bahawa kita tak boleh menganggap itu sebagai najis. Nampak tak? Kan? Senang. Jadi bila kita compare cerita ni. Tentu kan? Dengan hak lima ratus troli pergi basuh tu. tu mazhab mana tu tuan? Itu mazhab mana? Kalau tuan-tuan tanya saya. Hak tu mazhab wahabi widehat <tuh> masa wabinya. Mai ma ma kau mana tu? Kita pun tak tahu ni melampau tuan-tuan. Tapi bila kita cerita yang ni, kita pula dituduh dengan dengan gelaran yang tak sedap, kan? Sebenarnya muslimin muslimat sekalian, apa yang berlakunya ialah kenapa kita nak bahas sampai 500? Sebab tak tahu anjing tu kencing hak mana. Betul tak? Ha, kita tak tahu anjing tu kencing hak mana Bila kita tak tahu anjing tu kencing hak mana Maka sebagai eh Precautionnya kita nak berhati-hati ha, Kita basuh semua senang Dia sebagaimana orang kita Muslimin muslimat sekarang Bila dia sewa rumah Atau dia beli rumah daripada Cina ini ada Cina seorang malam ni. Eh? <laughs> Cina seorang. Ha ni kita ni Cina, Cina mukmin -mu kan. Cina mukmin. Ha, beli rumah daripada Cina, dia pergi basuh rumah tu dengan air selut. apa semua. Itu ha, tu contoh panggil orang kita tu sekalian. Beli kereta dia tak? Basuh dengan air seluruh. Pasal kau tak basuh dengan air seluruh. Sedangkan Cina biasa dia bawa anjing betul tak? Dia bawa anjing buah dalam kereta. Ah ha, tu lagi tu. kalau kena kira rumah luas kita tak tak nak bayang rumah tuan -tuan, tu, sekali. Kalau kereta confirm tuan-tuan dengan kerusi macam tu pasal apa tak masuk. Tapi ada orang masuk. Memang ada orang masuk. Sebab sekarang kan kita boleh masuk. Sebab tu sekarang ni laku syarikat menyamuk bukan bukan menyertu menyamuk <laughs> syarikat menyamuk ni cukup laku tuan-tuan sekalian ha. nak samak masjid nak samak kereta ni ada semua idea-idea bagus semua ni idea-idea bagus tuan-tuan sekalian saya bukanlah niat saya nak perli orang Melayu setengah-setengah tempat dia tak suka kat saya sebab dia kata ustaz suka perli tuan-tuan sekalian dia perli ni dia kadang-kadang dia perlu juga kan bila nampak nampak macam tak faham-faham lah kalau kita sindir uh, sindirlah sikit orang kita macam cubik-cubik sayang tak lah. <laughs> macam tu lah uh, kan harap-harap uh, dia macam tersentak sikit uh, lah. dia lagu tu lah uh, tapi orang kita ni biasalah bila kita perli dia marah kat kita balik saya bagi contoh lagu ni lah tuan-tuan sepanjang tuan-tuan mengajilah tuan-tuan pernah dengar tak Sahabat-sahabat Nabi dia jual beli kenderaan zaman dulu. Biasa kan? Kenderaan zaman dulu apa dia? Unta dengan kuda. Kan? Tuan-tuan mengaji, tuan-tuan mesti jumpa cerita ni. Kan? Dapat hadiah unta, dapat hadiah kuda, beli unta, beli kuda. Maka jual beli hadiah pemberian ini dia sama macam zaman kita sekarang lah. Kan? Mu'amalat itu, transaction itu, dia mungkin antara orang Islam dengan orang Islam, antara orang kafir dengan orang kafir, ataupun antara orang Islam dengan orang kafir. Sama saja. Tambahan pula zaman Nabi juga, dulu juga, Madinah itu adalah masyarakat majmuk. Kan? Orang Yahudi ramai, orang Islam apa semua ada, maka muamalat tu biasa berlaku antara orang Islam dengan orang, dengan orang bukan Islam. Tuan-tuan pernah dengar ke sahabat bila dia beli kenderaan, dia samuk kenderaan dia? Pernah dengar tak? Tak pernah dengar. Unta ke, kuda ke. Jadi yang kita orang Melayu ni, bila masuk rumah pergi, samuk pun dengan, ambil bayar beberapa bulan dekat company tu, basuh dengan air selut tujuh kali, dengan air, dengan, dengan apa dengan air tanah, dengan air mutlak, apa semua tu, pasal apa? Soalannya pasal apa? Kalau tuan dah jawab kerana agama, kalau tuan jawab kerana agama, maka di manakah contoh yang paling baik? selain daripada nabi sallallahu alaihi wasallam di manakah contoh yang paling baik selain daripada para sahabat tak ada tuan-tuan jadi itu yang kita nak perbetulkan masyarakat ni tapi masyarakat bila dia dengar lain sikit dia rasa tak selesa ah ha, terpulanglah tapi niat kita kita nak bawa masyarakat kepada apa yang kita panggil sebagai fik yang mudah ni ha, fik yang tidak menyusahkan kita kalau kita basuh rumah, basuh kenderaan itu kerana alasan itu, kita kata tak, itu bukan suruhan agama. Tapi, kalau tuan-tuan basuh kerana soal health and safety, soal hygiene, soal kebersihan, yang tu saya setuju. Macam saya sendiri, saya pakai kereta, saya kadang-kadang setahun sekali ataupun beberapa bulan sekali, saya memang basuh cushion kereta sebab hygiene kan macam mana sebab kita berpeluh kan jadi cushion tu mungkin nak bau Nah tu contohlah ataupun anak kita muntah dalam kereta ataupun anak kita kencing tak ataupun tumpah aiskrim air dan menyebabkan dia ada bau kotoran apa semua maka beberapa bulan sekali ataupun setahun sekali kita basuh kita jemur kereta kita di tengah panas sebab nak bersih yang tu cerita lain yang tu cerita lain, yang tu tak guna air tanah. <tuh>, itu tak, itu tak guna air tanah. Tapi nak ceritanya yang tu bukan guna air tanah, yang tu bukannya sertu ataupun sama ikut istilah orang Melayu kita, tapi nak ceritanya bahawa yang tu soal hijin. Itu cerita lain. Maka bila kita bercakap tentang soal agama, tak nah ini. Dalam kitab I'ar Talibin, dia ajar kepada kita, ini cara dia bagaimana Islam ni dia bagi kemudahan kepada kita. Baik. Muslimin muslimat sekalian. Satu lagi satu lagi tuan tuan sekalian, benda yang kita kena tahu kerana dalam Quran, dalam Quran dia ada surah Al-Hujurat ayat 12. Kan? Apa dia? Iaitu A'udzu billahi minasyaitonir Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katsiran minaz-zanni. Kan? Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah sangkaan. Banyak sangkaan ni kita kena elok. Kita kena elok. Sebab apa? Inna ba'da zal, dia kata ismi. Dia kata yang kata banyak duk sangka buruk, banyak sangkaan ni dia kata adalah dosa. Dia adalah dosa. Dan jangan kita duk cari aib orang dan jangan duk mengumpat sebahagian kamu dengan sebahagian yang lain. Sampai habis ayat tersebut. Baik. Jadi muslimin muslimat sekalian, apa kaitan cerita tadi dengan sangkaan? Apa kaitan dia? Iaitu kita ni diajar supaya bila kita nak hukum satu-satu benda, kita nak hukum najasah, kenajisan, soal najis ni, satunya Islam ajar kepada kita, hukum berdasarkan kepada keyakinan. Bukan berdasarkan kepada presumption. Bukan berdasarkan kepada anggapan, sangkaan. Hak nombor satunya general rule dia, prinsip umum dia keyakinan. Sebab itu muslimin muslimat sekalian, bila soal najis kalau nampak bau basuh, tak nampak tak yakin tak perlu anggap itu sebagai satu hukum yang kita kata wajib basuh. Jangan anggap yang macam tu. Ini yang kata agama. Sama sebagaimana yang kita cerita keluar angin. Bagi siapa yang tak ada masalah dalam soal keluar angin, dia tahu bila masa dia keluar angin. Tapi bagi siapa yang ada masalah was-was, sama ada bunyi ataupun bau. Kan? Senang je. Kalau kita cerita soal Imam Ghazali umpamanya ni ni pun saya pernah cerita dekat tuan-tuan. Imam Ghazali rahimahullahu taala dalam kitab Ihya Ulumuddin pun dia bagi siapa-siapa yang waswas -was disuruh kita renjis basahkan pada bahagian pakaian kita supaya bila kita keluar daripada tandas nampak basah kita tidak waswas. -was. Kita tahu ni basah pasal aku hak renjis air tu. Kan? Kitab Ihya Ulumuddin ni tuan-tuan sekalian memanglah dia kontroversi kan. Tapi bukan kata semua tu salah dak. Dia adalah ulama yang hebat dalam mazhab dalam mazhab Imam Syafi'i rahimah, rahimahullahu taala. Tapi dalam kitab dia tu memang lah ada masalah. Kan? Dan kita dia ada masalah. Masalah apa tuan-tuan sekalian? Masalah adanya hadis yang tak ada asal, adanya hadis uh, adanya hadis lemah. Hadis lemah bukan sakit lemah biasa, lemah yang terlampau lemah. Menyebabkan para para ulama bukan sahaja Imam Al-Zahabi dan sebagainya tetapi ulama-ulama Syafi'i sendiri bagi peringatan tentang kecacatan yang ada dalam kitab Ihya ulumiddin Bukan bermaksud kita menghina kita Ihya Bukan bermakna kita menghina Imam Al-Ghazali Rahimahullahu ta'ala Kita tetap menyanjung dia Sebagai seorang sarjana Islam Seorang ulama Islam Khususnya dalam mazhab syafi'i Cuma kita memperingatkan Tentang kesilapan yang ada Dalam kitab berkenaan Kalau tuan-tuan tengok Kajian oleh seorang profesor Di UKM Kan okay dia kata ada 265 kan hadis maudhu' ha itu mungkin daripada al-iraqi baik hadis maudhu' saya dekat rumah saya ada yang terjemahan indonesia kan yang uh, tahqiq oleh al-iraqi sebab saya ada satu dua masjid kuliah subuh saya guna teks ihya ulumuddin ada orang petikai ustaz pasal apa ustaz guna kitab ihya ulumuddin saya sebab aku nak buktikan aku mazhab syafi'i. <laughs> okay. ah, nak tunjuk aku syafi'i juga. <laughs> bukan hampa bukan hang seorang je syafi'i. Aku pun syafi'i juga. Tapi mm, tak guna juga. Tuan-tuan pun -tuan, habis juga kena. Nak, nak kata apa? Tuan-tuan <laughs> okay. marah kat saya apa? Ustaz pakai kitab Hiya hey, Ulumi ni banyak lagi kitab orang boleh pakai. Tuan-tuan pun -tuan, marah kat saya. Belah sana pun marah kat saya. Dia terkepit tengah-tengah. Tuan-tuan -tengah. <laughs> nak buat -tuan, apa tuan-tuan? Ah, itulah nasib saya kan. Tak apalah. Baik. Ha, ah, nak ceritanya gitu. Jadi apa tujuan dia ya, tuan-tuan? Saya pun boleh belajar. Saya pun boleh belajar. Apa dia? Hadis-hadis maudhu'. Apa dia hadis-hadis yang tidak ada asal yang dikomen yang diulas, yang dikomen oleh Al-Iraqi. kita tengok, oh yang ni pun. Jadi itu menambahkan ilmu kita. Kan? Itu menambahkan ilmu. Jadi bila kita mengajar orang tuan-tuan sekalian, kita cerita, oh ini hadis hadis ni lemah, daif mengikut Al-Iraqi. Nah. Oh ni hadis ni tidak ada asal. Kita boleh cerita kepada orang kan kita boleh ambil peluang untuk membiasakan masyarakat dengan satu kitab ihya yang telah ditahqiqkan oleh para ulama itu contoh kan sama juga muslimin muslimat sekalian kalau kita tengok dalam masyarakat kita hari ini pun uh, bu bu bukan sahaja uh, az-zahabi bukan sahaja ulama-ulama lain yang yang petikai, bukan sahaja profesor zawiyah ada orang kata siapa profesor zawiyah tu baru dapat PhD pun kan ha tu masalah tuan-tuan orang kita ni dia, dia, lagu tu lah orang kita kan bila ada rajin sikit buat kajian kena kata pula saya baru ni pun kena kata juga orang kata orang kata usah jalan itu ujuk kan sumah ha kata kan oh sakit hati betul eh. <laughs> Sakit hati tu <laughs> Ada orang tanya ustaz, ustaz okey ke? Ah oh, okey lah tapi kau ikut aku nak bagi penumbuk. <laughs> kan? Okay. Tapi tak apalah orang nak kata tuan-tuan. Niat saya saya niat baik. Sebab apa tuan-tuan? Masyarakat kita ni gini. Kadang-kadang kita rasa apa ni? Kita ada masjid, kita ada surau, kan? di keliling surau masjid tu bukan bukan tak ada lecturer-lecturer UiTM kan lecturer-lecturer USM yang ada PhD apa semua kan kenapa kita tak manfaatkan orang macam ni datang mengajar kat surau kita kat masjid kita saya bukan nak hina ustaz yang tak ada kelulusan tak saya bukan nak hina jadi setengah orang bila saya tulis macam tu dalam Facebook dia kata ustaz menghina ustaz-ustaz yang tak ada kelulusan dia kata Ha, dia kata seolah-olah ilmu agama ni hanya ada pada degree, hanya ada pada master, hanya ada PhD. Dia kata begitu pula. Oh, saya nak jawab macam mana tuan-tuan? Pening. Nah, tapi saya jawab gini lah senang. Tuan-tuan, kalau anak tuan-tuan cerdik, ni kaji YouTube masuk dekat pondok pondok marah kat saya pula. Oh, Ustaz pondok duk marah kat saya dah seminggu dua ni tuan-tuan. Secara jujur tuan-tuan, secara jujur, tuan-tuan ada anak Anak tuan-tuan cemerlang dalam pengajian. Mengaji memang memang hebatlah kan? Strict Tuan-tuan nak hantar anak tuan-tuan tu kalau kalau mengaji agama lah, kalau mengaji agama. Tuan-tuan nak hantar anak tuan-tuan kat universiti ke kat pondok? Universiti. Tok guru pondok pun minta maaf lah saya bukan nak hina tok guru pondok, tapi tok guru pondok pun tuan-tuan saya ada kenal tok guru pondok. Rumah saya pun dekat pondok. Sebab tu saya berani bercakap. Tu pondok pun bila anak dia pandai mengaji, dia tak bagi anak dia mengaji kat pondok. Dia hantar universiti juga. Ha. Ustaz kita yang yang hebat kan, Dr. Abdul Basit ni nanti Dr. Abdul Basit tengok dia mau kat saya pula. kan? <laughs> Ayah dia hantar Dr. Abdul Basit daripada kecil lagi, daripada muda lagi kan. Bukan masuk universiti daripada sekolah lagi dia dah hantar. Maknanya apa? Mana keyakinan kepada Universiti Islam Madinah contohnya Ummul Qura kan? Ha, tak kira lah universiti apa pun. Pondok ni ha, ni susah nak komen Kali lagi. Pondok ni tuan-tuan, bila anak tu dah tak boleh kan? Dia tak boleh bidang akademik, bila periksa dia selalu fail, dia tak boleh nak pi dah. Maka mau kita guna pondok. Dia macam ni lah tuan-tuan. Ha, macam ni. Macam uh, UIA, UKMUM dengan UITM. Dengan dengan apa ni? Dengan apa lagi sebab apa, nama kan? Hak mana tak boleh pi? Hak overseas dia akan pergi dalam negara. Contohlah kan. Dia pergi negara. Hak dalam negara dah UN dalam dia pergi UITM. Hak tak boleh UITM dia pergi pula IKM lah apa semua. Dia dia lagu Tapi ada orang first choice dia UITM ada. Ada macam adik saya dua orang, first choice ni UITM. Tak apalah, itu pilihan masing-masing. Tapi nak ceritanya pilihan tu. Kan? Nak ceritanya pilihan. Bukan kita niat nak hina mana-mana institusi. Bukan. Tapi dari segi pilihan tu, ranking tu biasanya macam tu. Ha, jadi, Muslim ni Muslim sekalian. Sebab tu saya kata tadi, bila ada surau dengan masjid, bila dia tahu ada ustaz-ustaz yang berkenudusan tinggi, kenapa tak manfaatkan ustaz-ustaz ni? Kan? Bukan tak boleh mengaji dengan ustaz yang tak ada kelulusan sebab ustaz yang tak ada kelulusan pun kadang-kadang bagus. Kan? Manfaatkanlah. Tapi soalnya, kenapa kita tak ambil peluang daripada ustaz yang itu je. Kenapa nak kata saya sum'ah, ujub lah, takabur lah, mentang-mentang dia ada degree. Dia kata lagu tu pula. Ini ha, masalah dia dalam masyarakat kita muslimin muslimat sekalian. Jadi dalam kitab Ihya Ulumuddin dia, dia, macam itulah As-Subki tuan dan sekalian. Imam Subki dia satu orang ulama dalam mazhab Syafi'i. Dan dia memang dia seorang yang memuji, seorang yang menyokong Imam Ghazali. Tapi itu tidak menjadi sebab untuk dia tidak kritik Imam Ghazali. Macam tuan-tuan tuan-tuan lah, berkawan dengan saya. Bila saya buat salah, adakah tuan-tuan nak biarkan saya dalam kesalahan? Kewajipan tuan-tuan tegur saya kalau saya buat salah, kan? Ustaz, tadi ustaz ada baca hadis salah ustaz. Okey. Ya. Yeah. Itu itu sahabat yang sejati, sahabat yang tulen. Dia bagi tahu, "Ustaz silap baca supaya next time bila kita baca benda yang sama, kita tak mengulangi kesilapan itu." Kan? Lebih baik kita ditegur dalam kelompok yang macam ni daripada kita mengulangi kesilapan yang sama pada masa depan di kelompok yang lebih ramai. Kalau tuan-tuan tengok saya buat salah, tuan-tuan tak tegur, saya sentiasa mengulangi, saya repeat kesilapan itu, berapa ramai orang akan tengok saya buat salah. Jadi cara kita nak jaga sahabat, cara nak jaga sahabat ialah kita perbetulkan sahabat tu once kita dapat trace dia buat salah jadi masyarakat kita ni, dia tak boleh bila kita tegur sikit, dia kata kita takabur kita wujud, kita sumah dan sebagainya ni salah sama juga, muslimin muslimat sekalian tentang apa yang kita kata uh, bila kita bercakap tentang benda-benda yang macam ada orang kata uh, kita telah bawa satu uh, ajaran yang salah sebab apa? Sebab kita memperingatkan masyarakat Tentang hadis-hadis do'if -hadis Sekarang kan kita duduk buat kempen ha, Cek dulu hadis sebelum kita duduk Sebar, duduk forward, apa semua kan Jadi ada orang Dia tak selesa dengan kempen yang macam ni Dia kata Hadis do'if bukan hadis mauduk Dia kata Bila masa kita kata hadis do'if ni hadis mauduk Kita tak kata hadis do'if ni hadis mauduk tapi kalau tuan-tuan mengaji hadis, saya bukan bidang hadis tuan-tuan. Tapi tuan-tuan cek, senang je. Tuan-tuan Google pun senang. Ni sebut Google kaya dia ada orang marah pula. Oh, ni mengajikan syekh Google. Tidak. Dia gini, tuan-tuan kena, kena perbetul cara berfikir. Google ni satu alat untuk tuan-tuan sampai ke tempat yang tuan-tuan nak pergi. Google ni. Contoh, tuan-tuan nak pergi library. Library mana? Seberang Jaya kan? Zaman sekarang tak payah pergi library Seberang Jaya dah Pakai Google je Buku apa yang tuan-tuan nak Yang ada dalam Seberang Jaya Di uh, perpustakaan Seberang Jaya tu Tuan-tuan pakai Google ni Tuan-tuan boleh tahu semua buku yang ada dalam Dalam perpustakaan Seberang Jaya Tuan-tuan nak cari buku yang ada di Oxford Library tu Perpustakaan Oxford Tuan-tuan tak payah beli tiket Emirates Bayar 3500 Dengan hotel semua tak payah Tuan-tuan duduk kat rumah, tak pakai baju, pakai kemplekat dengan teh tarik dekat sebelah. Boleh pergi sampai Oxford Library tu. Tuan-tuan nak pergi mana? Umul Qura punya dissertation. Kan? Sekarang ni canggih tuan-tuan. Tuan-tuan nak pergi tengok dissertation PhD. Pelajar-pelajar yang pernah buat PhD di Universiti Islam Madinah. Macam-macam. Tuan-tuan boleh cari. Satu dunia ni, tak semualah. Tapi sebahagian besarnya, tuan-tuan boleh capai dengan menggunakan Google. Sebagaimana tuan-tuan pergi cari kitab di library, sebagaimana tuan-tuan pergi cari kitab di pondok, macam itulah Google ni. Apa salah Google? Hang tak pandai Google, hang marah kat Google pula. Mengakulah hang tak pandai guna Google. Ini masalahnya. Dia kata, alah PhD bukan susah. Google je. Oh, okey. okey. Oh, PhD senang lah pakai Google. Nak tanya berapa ramai orang ada PhD? Universiti duk pening sekarang. Cuba tuan siapa yang siapa jadi pensyarah universiti, dia tahu. Universiti duk pening sekarang ni macam mana nak paksa lecturer dia buat PhD. Kalau lah PhD tu sesenang pakai Google tuan-tuan sekalian, semua habis. Boleh 10 PhD tuan-tuan. Ni satu PhD pun tak dapat dapat lagi. Betul tak? Satu PhD pun tak dapat lagi. Maknanya, tuan-tuan sekalian, bukan main Google gitu je. Google ni salah satu cara nak sampai kepada sources tu. Sumber tu. Ha, itu yang kita kata. Sebab tu saya kata, sekarang Hang nak bercakap pasal hadis, sikit je usaha. Macam selebriti, beberapa selebriti kan. Dia tahu dah dia salah, dia tak mau mengaku. Padahal sekarang ni tuan-tuan tak payah jadi ustaz-ustaz besar, ustaz-ustaz hebat mengaji umur Qura, tak payah. Main Google, tekan je. Dia. dia keluar tu weh. Asalkan tuan-tuan tahu nak cari kat mana. Betul tak? Jadi apa salahnya tuan-tuan? Orang macam tuan-tuan tegur ustaz tu supaya dia ubah attitude. Ubah attitude. Sebelum keluar kat TV, sebelum hang masuk dalam radio, hang Google sat tengok hadis yang hang baca tu. Kisah yang hang baca tu. Betul itu tak? Senang je dia keluar semua. Apa yang susah sangat? Cakalah hang malas nak nak cari. Ni dah tu kata kurang pula. ni masalah dia tuan-tuan. Saya bukanlah itu sangat tapi kenapa lah bila orang tegur tuan-tuan, dia duk buat keras kepala, stubborn. Dia tak mau terima teguran. Ini yang kita hairan. Baik. Hadis daif ni, muslimi muslimat sekalian. Ada setengah-setengah ustaz, dia tak biasa dengan hadis. Walaupun dia ustaz, dia tak biasa dengan hadis jadi istilah-istilah ni dia, dia jadi confused. Dia jadi confused. Tuan-tuan tak payah pergi jauh. Ha, tanya Syekh Google lah. Ni lagi sekali Syekh Google senang je. Tuan-tuan tak payah pergi jauh, tuan-tuan tekan je Google dia akan keluar cerita hadis daif ni apa dia. Dulu, ha, saya guna istilah mudah ni. Pasal apa untuk manfaat orang yang bukan ada bidang hadis zaman dulu zaman sekarang dia ada beza sikit zaman dulu ulama zaman dulu dia masukkan hadis mengdu' hadis palsu tu di bawah hadis dhaif jadi orang yang tak biasa dengan hadis ni dia jadi keliru sampai dia kata kita memalsukan hadis dhaif padahalnya dia yang keliru tuan sekalian ha, dia yang keliru. Cuma ulama kemudian, ulama kemudian diasingkan terus. Ha, Ahak maudak maudak yang daif daif itu sebahagian sebablah kenapa berlakunya kekeliruan. Tapi tak apa yang tu kita serah kepada ustaz yang pakar dalam bidang hadis untuk dia elaborate. Tak, saya bukan bidang saya cuma saya nak cerita sedikit untuk makluman awal tuan-tuan sekalian bahawa sebelum kita komen ngaji sikit. Kan? Ha, ngaji sikit kita dah tahu dah kat mana sebenarnya punca masalah. Kemudian muslimi muslimat sekalian yang dok bergaduh sekarang ni ialah tentang masalah boleh guna ke tak boleh guna hadis daif. Ada orang kata hadis daif ni dia bukan hadis mahmudah, dia hadis daif. Dia bukan hadis mahmudah. Boleh ke dia kata, kata kita menafikan itu kata-kata Nabi? Ada lagu tu juga. Kan? Baik. Muslimin muslimat sekalian, kita tak payah ambil pandangan hak jauh, kita ambil pandangan ulama dalam mazhab Syafi'i ini. Dalam bidang hadis, siapa dia? Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Dalam Fathul Bari, siapa yang mengaji Fathul Bari, dia biasa dengar namun. Dia kata apa? Hadis dhaif ni, ringkasnya mudah je tuan-tuan. Hadis dhaif ni boleh ke tak boleh kita nak beramal dengan hadis dhaif? Dia kata boleh dengan syarat. Boleh dengan syarat. Yang setengah-setengah orang sekarang ni, dia main pukul rata. <laughs> dia main pukul rata. Dia kata, hadis doa bukan hadis maunuk. Kita boleh pakai hadis doa Ini nah, masalah je. ni. Ini masalah. Sedangkan, ulama' seperti Imam Ibn Hajar al Asqalani ni, dia kata, boleh tapi dengan syarat. Kita ni ambil sekerat, boleh. hak syarat tu kita tak tengok. Ini nah, masalah. Baik, jadi muslimi muslimat sekalian. Dia kata apa? Nombor satu. Dia kata dia jangan terlalu lemah. Kalau lemah, dia jangan terlalu lemah. Okey. Sebab tu kita kata bila kita ambil satu-satu hadis yang lemah, kita kena cek lemah dia tu takat mana. Jadi salahkah kalau ada ustaz, ada pakar hadis tegur kita yang menggunakan hadis yang terlalu lemah? Tak salah. Itulah hak betulnya. Kenapa kita nak marah kepada orang yang tegur kita? Baik. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Sebab sebab apa tak boleh kita beramal dengan hadis yang terlalu lemah? Sebab Imam Ibn Hajar kata, nombor satunya, kita tak boleh beramal dengan hadis yang diriwayatkan, yang perawi dia, salah seorang perawi dia, pembohong, dia tipu. Tak boleh. Jadi kita perlu kepada... Macam Dr. Rozaimi... Kita perlu kepada Dr. Maza... Orang yang pakai bidang hadis... Untuk cerita kat kita... Hadis ni masalah dia apa? Jadi kalau masalah dia... Salah satu perawi dia tu... Dia tipu... Tak boleh lah... Dia berdusta... Tak boleh pakai... Itu nah, contoh... Tuan-tuan sekalian... Ataupun... Dituduh sebagai berdusta... Ditohmah sebagai berdusta... Pun tak boleh... Sebab tu kita nak kena tahu... Benda-benda macam ni... Ataupun kesilapan perawi itu kesilapan yang serius. jadi semata-mata daif bukan satu lesen untuk kita kata bahawa boleh diamalkan. Dia ada syarat-syarat yang ditetapkan oleh antaranya Imam Ibn Hajar Al Asqalani yang merupakan ulama hadis dalam dalam apa ni dalam Madhab Syafi'i. Yang kedua, yang kedua. Imam Ibn Hajar kata apa? Dia hendaklah satu amalan yang sudah ada asas dalam agama. Dia dah ada asas dah. mana dia telah ada nas lain yang kita kata yang mewujudkan amalan itu. Contoh mudah apa dia tuan-tuan? Ha, -tuan? contoh mudah kita kata macam puasa sunat. Dah. Ha, puasa sunat apa? Isnin Khamis ke puasa sunat dah. Bulan Syawal ke puasa sunat putih ke apa semua itu puasa sunat yang tu baik ada dan nas yang sahih dia ada nas yang sahih maka kalau ada nas yang daif yang serupa dah yang menyokong yang selari dengan nas yang sahih yang tu tak jadi masalah okey nampak tak jadi semata-mata dia je tak boleh nampak tak tu syarat dia tu syarat dia nombor tiga, dia kata apa dia kata bahawa orang yang beramal tadi dengan hadis yang daif dia tak boleh yakin bahawa amalan tadi ber, berdasarkan kepada asas yang kukuh tak boleh dia tak boleh ada keyakinan macam tu kepercayaan amalan ni amalan yang patut dia buat tak boleh ada kepercayaan macam tu sebab dia tahu dah hadis tadi daif tapi dia kata apa tapi kalau dia nak buat juga dia nak buat juga atas asas berjaga-jaga kok-koklah betul-betul nabi buat. Ha tu je. Kok-koklah betul-betul nabi buat. Kita hari ni lagu tu ke tuan-tuan? Yang nak tuan jadi bergaduh ni. Dia tak jadi lagu tu. Kita hari ni bila tuan-tuan kata surah kahfi ke tuan-tuan kata surah yasin ni bukan benda sunat setiap hari jumaat, tuan-tuan kena marah. Maknanya, masyarakat kita hari ini dah pegang amalan surah Yasin tu sebagai satu amalan yang mesti dibuat. Bila kita kritik, dia kata, doa. Bukan-bukan wajib, dia kata. Dia kata, bukan wajib. Bila kita kritik, dia marah kat kita. Hari ni, periksa UPSR, betul tak? Oh, UPSR, tuan-tuan, pening kepala, tuan-tuan. Bukan anak je pening, ayah pun pening juga. Pasal apa ayah pening? Sekolah sekarang ni, dia ada satu idea yang paling bijak. Sekolah sekarang ni. Saya nak marah sungguh. Tapi nak marah pun, masalah juga masyarakat kita pandang serong pula. Apa dia? Dia buat macam mana? Anak periksa, pukul apa? Periksa pukul. Pukul berapa tadi pukul? Hak, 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 hak paper yang kedua tu pukul 12.20 hak pagi tu pukul, katalah pukul 9. Kata pukul 8 senang. Kita kata pukul 8. Nah. Anak kita periksa pukul 8. Ha, dia, dia, dapat satu idea baru tuan-tuan. Saya tak tahu sebelum ni ada ke dah, tapi sebab saya baru balik dari UK kan. Jadi saya tak berapa Ini tahu lagi ada adat kita di sini. Bila anak saya nak periksa sekolah buat apa tuan-tuan sekalian? Dia kata bila anak masuk dewan puasa ayah ayah mak-mak ni berkumpul kat surau pakat baca yasin ramai-ramai. Ah tu dia. Saya tak ada masalah tuan-tuan kan. Kita nak pergi dah. Kita belajar yang ni kan. Betul tak? Ha, kita nak buat-buat tapi jangan ada satu keyakinan bahawa amalan tu amalan yang yang ada asas yang kukuh dalam agama. Nak buat-buatlah kalau kita rasa baik-baik buatlah pilah kan. Apa jadi tuan-tuan sekalian? -tuan? <tuan> Anak mengamuk mana ayah? Ayah tak ada. <tuan> ayah tak ada kan. Saya kata kat dia, kan kita dah doa dah kepada Allah kan. Lepas semayam pun kita dah doa semua. Dia kata, dia nak ayah dia baca Yasin juga. Ah, payah tu tuan, tuan Ah, kan. Kalau dengan ustaz lain, aku boleh berlawan kan, berlawan hujah. Kalau dengan anak sendiri, payah nak lawan hujah macam mana. Ah, pening kepala. Dia tuan macam mana aku nak buat. Esok nak bagi alasan apa esok? Ah, tuan -tuan. Tiga hari ni. Tiga hari. Ah, hari pertama boleh ponting. Hari kedua nak ponting macam mana. Itu contoh. Contoh. Saya kata siapa punya idea lah ni. Pergi buat baca Yasin masa anak duduk periksa, buat baca Yasin. Memanglah. Kalau kita tengok dari segi luaran, tengok segi luaran tu nampak bagus lah kan. Dari segi luaran nampak bagus. Tapi dia menimbulkan masalah lain, tuan-tuan sekalian. Jadi kita ni, masyarakat tuan-tuan sekalian nak buat satu benda, tengoklah kan. D -d dari segi amalan ni tuan-tuan, tak ada cara lain. Quran dan hadis, Quran dan hadis. Yang ni yang kita duduk cerita banyak kali. Lepas Quran dengan hadis para ulama, hang kata hang ikut mazhab Syafi'i, tapi mazhab Syafi'i tak ada cerita benda yang hang nak buat sekarang. Jadi masalah kan, tuan Jadi kita bila kita nak berlawan benda-benda macam ni, orang tuduh macam-macam. Ha, orang kata, "Salah kau nak buat baca Yasin tu anak kita juga." Ha, payah. Ha, kan? Jadi jadi masalah kan, tuan, tuan sekalian. Jadi masalah. Baik, muslimin mesti Muslimi, macam saya saya tak berhasrat untuk uh, bincang panjang lebar benda-benda yang macam ni. Cuma satu lagi. uh, satu lagi muslim muslimat sekalian apa yang kita kata uh, benda yang ada dalam uh, sunan dalam musnad adakah semua tu hadis itu sahih adakah semua hadis tu hasan adakah semua hadis tu daif ataupun dalam sunan dalam musnad tadi dia ada hadis-hadis kita kata mengdo, ha. ataupun hadis-hadis la aslalahu yang tidak ada asal. Ayat ni kita nak tahu juga. Saya bukanlah uh, berniat untuk uh, memperlekehkan sesiapa, kan? Tapi ini teguran untuk diri saya sendiri dan teguran untuk tuan-tuan, untuk semua orang yang belajar tentang, tentang hadis, bahawa bila kita bercakap tentang hadis, kalau boleh kita rujuk dengan orang yang memang bergelumang dengan hadis. Kalau kita bila kita mengajar, kita bagi kuliah, kita tak bergelumang dengan tajuk tertentu. Kita tak bergelumang dengan Sahih Bukhari. Kita tak kita tak bergelumang dengan uh, Sahih Muslim. Kita tak bergelumang dengan uh, Sunan Tirmizi apa semua ni dengan Musnad Imam Ahmad dan sebagainya. Kita tak bergelumang dengan ilmu hadis. Tiba-tiba kita nak cakap tentang hadis Bukan tak boleh Boleh Tapi Nak kena bincang dulu Dengan orang yang Pakar Yang bergelumang Dengan tajuk berkenaan Lepas kita bincang elok Dapat green light Baru kita cakap Itu cara yang betul Saya sendiri tuan-tuan Ada beberapa ustaz Ustaz biasa Bila dia nak cakap Dia akan PM saya Bukan Perdana Menteri <laughs> private message ha, dia akan pm facebook ke whatsapp dia akan pm saya dia nak dia nak dapatkan green light boleh tak dia cakap macam ni pasal hudud ke pasal undang-undang ke pasal apa kan atau ha, contoh yang baik kan benda bukan bidang kita kita rasa betul dah tapi kena dapat kena double check kan kena kena double check supaya benda yang kita nak cakap tu betul eh. kita dah check dah tapi kena double check ada ha, lagu tu jadi ustaz-ustaz yang duk, yang tidak biasa dengan hadis saya nak nasihatkan bukan saya kepada kepada orang lain kepada diri saya sendiri pun. Bila kita nak buat apa-apa dengan sebab benda tu bukan bidang kita, kita kena double check dulu. Supaya benda yang kita cakap tu tak salah. Kalau salah pun dia minimum. Kan? Dia minimum. Dia tidak ketara sangat. Ha yang dok jadi sekarang ni sebab ustaz-ustaz dia rasa dia ustaz, dia memang dia ustaz pun dia ustaz, dia rasa dia boleh bercakap semua benda. Ha, bila dia rasa dia boleh bercakap semua benda, yang tu hak jadi masalah. Ha, sampai tahap uh, ustaz nak cakap pasal petua pun ada juga kan. Petua macam mana nak nak bagi muka jernih. Uh, ha, kan? Petua macam mana nak bagi muka, macam-macam lah. Aku putih pun saya pelik tuan-tuan. Aku putih pun boleh laku. Tak? Saya tengok dekat tuan aku putih pun saya kata macam manalah boleh laku. okay. ha, tapi Apalah manusia dia dia suka benda-benda lagu tu. Tapi yang kita nak cerita tuan-tuan sekalian, janganlah, kan? Jangan. Saya duk tengok TV3. Bukan bukan betul-betul tengok. Tertengok. <tongan> Mentertengok. <tongan> apa ni? Dia kan yang tengah hari kan dia ada apa? Program apa? Wanita hari ini ke apa? Kan? Lepas tu dia ada slot iklan. Ha, iklan. Iklan tu adalah aku, apa aku putih. Ya, aku putih pula dah. Ku putih. Ha, dia ada ku putih, dia ada macam-macam syarikat. Syarikat tu syarikat ni kan. Ha, yang satu hari tu saya tengok ada satu syarikat. Saya tak mahu sebut nama apa syarikat tu. Dia cerita tu tuan-tuan sekalian dia kata dia dah buat kajian. <laughs> dia buat kajian. Ha tu saya lemah semangat tu. <laughs> kita tengok perempuan tu pun kita tahu dah hang buat kajian apa, hang tu siapa. Kala kalau kalau hang tu doktor ke, hang tu apa ni pensyarah universiti ke, hang ni ahli sains ke kan, guru sains ke, tak apalah juga Li hang duk berniaga gitu-gitu je, tiba-tiba dia buat kajian tu dia kata dia, dia kajian beberapa tahun, dia kata dia dapat satu formula macam mana nak bagi muka dia kata berseri-seri, luar dan dalam haa ah, dia kata lagu tu, ah, yang tu yang syok tu dia kelentum tuan-tuan, tuan-tuan boleh beli tu dengan harga 100 lebih ah, apa punya bodoh, ah, apa punya bodoh ah, saya kata bodoh, lagi ada orang kata saya takkan pula tapi mundur sungguh. Tak mundur apa tuan-tuan. Kawan tu meniaga. Dia tak ada latar belakang mengaji apa. Dia bukan ahli sains. Dia kaji apa tuan-tuan bagi tahu -tuan kat saya. Dia kaji apa? Dia kaji apa? Dia kaji ni. Mengkaji ni kalau dia pensyarah universiti. Itu tu dia mengkaji. Dia ahli sains. Kan? Ahli apa kimia kan. Duduk kat lab. Kerja dekat lab. Dia ada pengalaman tertentu kepakar. tu memanglah mengkaji. Ni setakat meniaga nak bagi muka putih ni, dia, dia kaji apa. Tak payah kelentung lah. Tak payah kelentung dalam sekalian. Ni masalah. Jadi, apa yang saya nak kongsi dengan tuan-tuan sekalian, tak kira siapa, kita, saya, tuan-tuan sendiri, bila kita nak cakap tu, cek dulu lah. Cek dulu. Contoh tuan-tuan sekalian, kalau ada orang kata, dalam kitab sunan, kitab musnad, kitab-kitab hadis ni, tak ada hadis palsu, ha, ni dia ada masalah sikit. Bukan sikit lah. Besar juga lah kan. Besar juga. Sebab apa tuan-tuan? Sekali lagi saya kata kat tuan-tuan. Tak payah tuan-tuan buat benda pelik-pelik. Tuan-tuan google sikit je. Ya? Tuan-tuan google sikit. Dia keluar semua. Tuan-tuan nak confirm benda yang tuan-tuan jumpa. Tuan-tuan tanya pakar hadis. Tanya Dr. Rozaimi, tanya Dr. Mazhar, tanya siapa-siapa lah kan ataupun kita tuan, tuan tak ada yang tuan-tuan kenal ni tuan -tuan, cari kat mana-mana yang tuan-tuan boleh boleh cari confirm betul tak yang tuan-tuan jumpa senang je bukan susah pun kan okay. antaranya tuan-tuan sekalian dalam musnad Imam Ahmad kan ha, dalam musnad Imam Ahmad saya nak tengok tuan-tuan sekalian ada dia ada satu perbahasan di sini saya nak kongsi sikit ha, pasal apa nak bagi contoh dekat tuan-tuan betapa mengaji ni perlu dengan orang yang berkelayakan Tuan-tuan nak mengaji perlu dengan orang yang berkelaikan Bukan tujuan saya nak menghina siapa-siapa dok. -siapa, Bukan Tujuan hanya nak bagi nasihat Dekat tuan-tuan, dekat saya sendiri Supaya bila kita rujuk satu-satu isu Kepada orang yang tepat Contoh Dia ada satu perbahasan tuan Berkenaan dengan darjat hadis Yang ada dalam musnad Imam Ahmad Kan? Dalam musnad Imam Ahmad ada macam-macam lah pendapat Ada yang kata dalam Musa Imam Ahmad ni Yang adanya hanya sahih, masyhur, hasan, gharib Apa semua macam-macam pandangan Yang tu saya tak mahu sentuh Kemudian Imam Ibn Taymiyah ha, Tuan-tuan jangan lari lagi Ibn Taymiyah ni memanglah ada orang tak suka kan ha, Jangan lari lagi ha, Dengar Saat lagi ada Saat lagi ada sat. Tunggu saat Tunggu saat ha, Tapi saya ceritalah, Sebab benda ni ada kat sini Saya cerita Ibn Taymiyah kata apa Dia kata ada khilaf Ibn Taymiyah kata Ada khilaf Apa dia? Khilaf apa dia? Khilaf sama ada dalam musnah Imam Ahmad tu Ada tak hadis mudu' ha. Ada tak hadis palsu Maknanya ulama' khilaf Ulama' berbeza pendapat Berselisih pendapat Siapa kata ni? Imam Ibn Taymiyah kata Baik Sekelompok ha. Se Sekelompok Hufaz dah kata kata dalam musnad imam ahmad tak ada hadis palsu tak ada betul lah kan tak ada hadis palsu tapi sebahagian hak lain pula macam ibnu jauzi dan sebagainya dia kata ada hadis palsu dalam musnad imam ahmad betul juga kan mana khilaf lah benda khilaf ada ulama kata tak ada ada ulama kata ada sekarang saya nak tanya tuan-tuan bila khilaf tuan-tuan nak pilih hak mana Pilih betul betul dah. Pilih betul lah. Ke tu, tuan tu nak pilih? Ha, ah, kita sangka baik lah kat Imam Ahmad, kita ambil hak, hak kata tak ada ni palsu lah. Lagu tu? Lagu tu kan cara tuan-tuan pilih bila ada khilaf? Tak kan? Kita pilih bukan berdasarkan cuba bersangka baik, betul tak? Kita pilih berdasarkan hak mana betul? Kan? Hak mana betul? Macam orang kata... Uh, Gosok gigi, kan? Gosok gigi. Hak mana lebih memutihkan gigi? Colgate ke kayu sugi? Tuan-tuan nak pilih hak mana? Ha, sebab kita orang Islam, kita pilih kayu sugi. Lagu tu kan? Ha? Tak, kita tak pilih lagu tu. Kita test lah, betul tak? Test. Betul tak? Kita test lah. Kayu sugi ke, ataupun ubat gigi? Test lah, kalau hak mana putih, hak tu kita ambil. Betul tak? soal tuan-tuan nak beramal hak mana nak guna kain sugi kan itu itu hak tuan-tuan tapi bila ada perbezaan pendapat kita nak kena cari hak betul hak mana mudah je tuan-tuan baik maka bila ada satu pendapat kata dalam musnad Imam Ahmad tidak ada hadis palsu satu lagi pendapat kata ada hadis palsu dan mereka ni ulama-ulama besar kita takkan pilih semata-mata nama dia Ibnu Ibnu Jauzi Oh sebab aku minat Ibnu Ibnu Jauzi, aku pilih pendapat dia. Tak, kita bukan perangai lagu tu. Ibnu Jauzi ke, Ibnu Taimiyah ke, Az-Zahabi ke, kita tak kira siapa dia. Kita nak hak betul. Kan? Bila kita nak tengok betul, maka kita tengok. Antaranya apa dia tuan-tuan? Pendapat Ibnu Hajar pula, kan? Ha ni yang kata mazhab Syafi'i. Ibnu Hajar kata apa? Dia kata tidak ada dia kata lais fi musnad Ahmad dia kata tidak ada dalam musnad Imam Ahmad hadis la aslalahu tidak ada dalam musnad Imam Ahmad hadis yang tidak ada asal illa kecuali mu ada kecualinya pula depan tu sedaplah kan <guluh> depan tu sedaplah oh tak ada <tid> tak ada setengah-setengah ustaz kita dah tu dia baca sekar <tid> dia baca sekar dah harap pun merangkak kan harap pun merangkak dia, dia kata Laisafi fi dia aja oh tak ada tak ada okey dia kata dia tak baca pun illa tu dia, dia tak baca pun illa Salasah, kecuali dia kata tiga ataupun empat dia kata kecuali tiga ataupun empat hadis sahaja mananya ada kan okay, mananya ada Contoh dia kata kan illa dia kata salasah hadis au arbaah dia kata kecuali tiga hadis ataupun empat hadis yang dia kata maudha yang dia kata tidak ada asal apa dia contoh dia bagi dia kata minha salah satu contoh daripadanya ialah hadis Abdul Rahman bin Auf apa dia hadis Abdul Rahman bin Auf iaitu dia masuk syurga dalam keadaan merangkak Masuk syurga dalam keadaan merangkak Ada dalam musnad Imam Ahmad Yang ni disebut sebagai contoh oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Baik, dia kata apa? Alasan, sekarang kita nak tahu Pasal apa pula Hadis yang macam tu Boleh ada dalam musnad Imam Ahmad Kita tengok apa yang Ibn Hajar kata Dia kata hadis ni termasuk Dalam hadis yang asalnya Imam Ahmad suruh buang. Imam Ahmad suruh buang. Tapi dia tertinggal sebab lupa. Dia overlook bahasa kita sekarang. Dia overlook. Dia himpun-himpun hadis, lepas tu tapih lah kan? Himpun-himpun himpun tulis-tulis -himpun, himpun, tulis semua-semua, -tulis, tulis -tulis, lepas tu tapihlah. Ha, maka dalam proses duk himpun duk tapih himpun-tapih apa semua ni, dia ada ada tiga ataupun empat dia kata yang tertinggal yang ada dalam musnad Imam Ahmad. Siapa kata ni tuan-tuan sekalian? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Baik. Lepas tu kita check lah, betul tak. Kan? Yeah. Kalau betul, apa sikap kita terhadap hadis ni? Adakah tuan-tuan nak pakai hadis ni? Siapa yang kaya dia masuk dalam syurga merangkak. Lagu tu tak ada orang kaya, betul tak? Tak ada orang kaya. Ha kalau 2.6 bilion pakai darah. Pakai dok lah tuan-tuan. Tuan-tuan hak gaji 5000 sebulan pun kita kira kaya dah lambat masuk merangkak. Kalau hak 2.6 bilion masuk lagu mana tak tahu. kan. <Sukai> oh berat tuan-tuan lagu tu. Katalah betul lah. Katalah betul 2.6 bilion tu dia infak kan. Dia infak kan. <Sukai> dia sedekah kat orang tu, sedekah lah, kat orang tinyanya lah dia. Betul? Ha, itu masalah dia tuan-tuan sekalian. Maka benda lagu ni lah tuan-tuan sekalian yang kita kata bab hadis ni kalau kita tak ada kemampuan nak cakap tak payah cakap lah tak payah cakap saya sendiri tuan-tuan kalau saya sebut pasal hadis pun saya ambil hak sekat-sekat saya boleh ni kan hak mana lebih jauh pergi in depth hak lebih mendalam kita jangan duk cuba pasal apa satu kalau salah kita juga malu kan satu kalau salah kita juga malu nampak sangat kita ni tak reti tapi kita cuba juga Nombor dua, tuan-tuan, kalau salah bak dunia, tak apa. Tapi kalau salah bak agama ni, tuan-tuan. Nombor satu, kalam Allah. Nombor dua, kalam Rasul. Hal ni berat. Yang ni berat. Jadi, muslimi-muslimat sekalian, itulah seber-sedikit perkongsian kita. Yang tujuan kita cerita malam ni, muslimi-muslimat sekalian, kita nak cerita benda yang berlaku sekarang supaya bila berlaku next time kita buat sebagaimana yang nabi dengan para sahabat dengan tabiin duk faham itu jalan yang paling selamat kita nak guna alasan kita mazhab syafi'i boleh silakan kerana mazhab syafi'i ialah mazhab yang muktabar tapi pastikan kita memang betul-betul ikut kitab mazhab syafi'i tak maunya kita hanya perasan seorang-seorang Ha, kita kata kita mazhab syafi'i tapi sebenarnya bila orang tunjuk kat kita kita mazhab syafi'i kita tolak kat tepi dengan pelbagai alasan yang kita reka mudah-mudahan ada manfaat di sisi Allah subhanahu wa ta'ala wallahu Aalam. aku lukau lihada wa astaghfirullahal azim wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh